Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Bersama saya Ismail Adnan menerusi Best 510 edisi 5 petang. Berikut antara tumpuan edisi kali ini. Susulan tragedi rempuhan di Mina, angka korban kini meningkat kepada 769 orang. Manakala mereka yang cedera pula 934 orang. Perkara berkenaan diumumkan Menteri Kesihatan Arab Saudi, Khalid Al-Falih dalam sidang media. Bagaimanapun, beliau tidak mengeluarkan warga negara individu yang terkorban dan usaha mengenal pasti identiti mayat masih berdepan kesulitan. Ujarnya, mayat mangsa sudah diserah kepada keluarga terdekat untuk proses pengkebumian. Sementara itu, Menteri Luar Arab Saudi, Adel Al-Jubeir menempelak Iran yang didakwanya bermain politik dalam tragedi berkenaan. Beliau ditemui sebelum mengadakan pertemuan dengan Setiausaha Negara Amerika Syarikat John Kerry. Adel menegaskan pemimpin Iran sepatutnya tidak bermain politik dan lebih sensitif terhadap insiden berkenaan. Dalam masa yang sama, menunggu sehingga selesai siasatan dilakukan. Iran sebelum ini berulang kali lantang bersuara dengan beberapa dakwaan mengenai tragedi yang meragut 131 rakyatnya. Seorang cedera apabila sebuah masjid yang terletak di selatan London terbakar. Lebih 10 jentera bomba dikerah dan memaksa pihak polis menutup perkarangan masjid yang siap dibina pada tahun 2003 itu. Masjid Baitul Futuh merupakan masjid terbesar di bahagian barat Eropah. Ia mampu menempatkan 10,000 jemaah pada satu-satu masa. Siasatan punca kebakarannya kini masih dijalankan. Syarikat tempatan perlu mengambil peluang meneroka dan meluaskan perniagaan ke pasaran peringkat kedua bagi negara China. Ini kerana kuasa beli yang semakin meningkat di beberapa bandar lain di negara berkenaan perlu dimanfaatkan sepenuhnya serta berpotensi untuk diketengahkan produk tempatan. Menurut Pesuruhjaya Perdagangan, Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, Matrit di Guangzhou, P. Suresh Kumar, pasaran peringkat kedua yang dikenal pasti berpotensi antaranya Nanning, Fushan, Zhuhai, Nanjing dan Tianjin. Pesakit yang mendapatkan rawatan di hospital dan klinik kerajaan tidak dikenakan bayaran lebih walaupun penyusutan nilai ringgit menyebabkan kenaikan harga ubat dan peralatan kesihatan di negara ini. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata, walaupun kerajaan terpaksa menanggung kos lebih tinggi berikutan penyusutan ringgit, namun tidak merancang memindahkan kenaikan kos itu kepada rakyat. Bagaimanapun katanya, mereka yang mendapatkan rawatan daripada hospital swasta mungkin dikenakan bayaran lebih jika penyedia perkhidmatan itu tidak menyerap kenaikan kos berkenaan. Baiklah, sekian sahaja Best 510 edisi 5 petang. Teruskan bersama Nasional 5 dengan Fiona. Silakan Fiona.